Assalamualaikum. Hari ni Cabi nak tunjukkan cara nak buat filling coklat yang rasa macam dekat kedai tu. Ini adalah bahan-bahannya. Okey, Cabi guna 250 gram coklat masakan. Kalau kawan-kawan nak guna coklat compound ke, Barils ke, apa ke, terpulang. Kalau style Cabi mudah aja, pakai je apa yang ada dekat rumah. Okay, Cabi guna dalam 1 cawan whipping cream. Kalau kawan-kawan nak guna full cream pun okey, tak ada masalah. Tetapi kalau guna whipping cream, rasa coklat kita lebih berlemak, lebih sedap. 1 sudu besar butter. Nak guna margarin pun tak apa. Dan Cabi guna sedikit cocoa powder. Sedikit saja tau. Okey, kita guna nak panaskan, nak cairkan coklat kita, kaedah double boiling. Teknik Cabi ni tak betul tau. Kawan-kawan jangan ikut. Ikut je cara baker-baker kita ajar. Okey? Nanti kalau bakers nampak teknik macam ni, dia orang marah ni. Kawan-kawan jangan ikut pula. Okey, kita cairkan coklat kita. Waktu ni Cabi dah masukkan cocoa powder tau. Lupa pula nak record. Okey, coklat kita dah cair. Kita ketepikan seketika. Sekarang kita masakkan susu kita pula. Dan masukkan butter. Kita masak dalam keadaan api yang perlahan sahaja. Masak sehingga mendidih. Apabila kita dah nampak buih-buih kecil tu, kita boleh padamkan api. Okey, ini adalah coklat masakan tadi. Okey, sekarang kita masukkan susu kita ke dalam bekas coklat. Dan kita gaul sehingga sebati. Nampak tak? Okey, inilah tekstur dia. Dan kita akan masukkan ke dalam freezer semalaman. Alhamdulillah, dah pun siap. Inilah hasilnya. Nampak tak? Pekat, likat, memikat. Okey, apabila kita dah masukkan peti, dia akan jadi likat seperti inilah. Kita boleh gunakan filling ni dalam nak makan dengan roti ke, puff ke, crepe ke, apa saja kita boleh gunakan filling coklat. Selamat mencuba.